Okey bang, asalnya kita dah sembang panjang tadi dah. Apa Fafa dengan Rara pun dah sembang lain dah orang tadi dia. Dia dah cerita pasal Nona sekarang. Nona eh. Okey. Okey, abang, apa kita nak buat pada bang? Ada nak buat something ke? Saya suggest ustaz nyanyi lagu Negaraku. Ya. Yeah. Dalam bahasa Arab. Bang. Boleh ustaz? Tak boleh. Asal tak boleh. Jadi tadi ustaz tadi teres-teres sangat ni. Ni ada tiga orang nak tengok. Benar tengok kan ustaz nyanyi. Tak, bukan kat sini. Bukan kat sini. Angguklah. Aduh tak tolong langsung. Angguklah. Kan. Kita nak kita nak tengok ustaz lah. Betul? Tak, kita nak tengok ustaz nyanyi. Kalau ustaz tak nyanyi Negaraku dalam bahasa Arab, kita takkan cakap lagi, kita diam. Ya, ya, okey. Tanyalah soalan, cuba tanya satu soalan. Tak, gini. Saya minta kalau boleh tak kita sama-sama nyanyi? Haa, ramai-ramai lah nyanyi sikit, boleh? Tak boleh pasal. Tak boleh tak? Okey. Muzik ada muzik. Saya bangkang. Kita bangkang. Kita boleh lagi bangkang. Tak ada. Pasal Negaraku bahasa Arab. Bahasa Arab. Saya. Ustaz je yang tahu. Haa. Okey, kalau macam tu saya minta Rara dulu nyanyi dalam bahasa Cina. Negaraku dalam bahasa Cina. Hey. Baca pula. Nyanyi. Baca nyanyi. Ha. Nyanyi cepat. Nyanyi. Wah suruh. Tak, sekarang ni yang afdal ni nyanyilah dalam bahasa Arab dulu. Gini. Siap afdal bahasa Cina. Macam ni. Abang. Yang terkebil-kebil ni kenapa? Ustaz, kita dah tak ada masa dengan Ustaz. Tak, kita nak nyanyi. Kita minta nyanyi lagu. Okey, senang. Negaraku bahasa Inggeris. Nak dengar tak? Negaraku bahasa Inggeris. Nain. Arab, okay, bahasa Arab betul? Arab. Siapa nak dengar bahasa Arab cakap? Arab. Negaraku bahasa Arab. Ini tak ada dalam dialog. Tolonglah. Orang langgar luar. Nyanyi bahasa Arab. Saya bawa dia semata-mata nak pukul ustaz je tau. Kalau tak nyanyi. Baik. Lu tengok apa bawa. Senang ustaz bahasa Arab. Tolong. Ustaz, lu tengok apa bawa ni. Tau. Tali pinggang. Wahid apa Wahid ustaz? Wahid senario lah. Wahid senario. Bahasa Arab. Apa kena mengenai wahid senario dengan gambar ni? Diorang ni lawan toki lah. Pengarah. Jangan bagi payment kat diorang. Saya dah dapat payment ni. Saya pun baru diberitahu oleh pengarah. Okay. Payment ustaz lagi tinggi daripada payment kita. Jadi ustaz kena nyanyi. Ya. So, tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan untuk ustaz. Alif Afi. Okay, kita diri nyanyi. Lagu Negaraku dalam bahasa Arab. Ya? Yeah? Kita dengar. Habis tu yang lain tak diri ke? Negaraku? Dirilah. Nanti Rara. Kerja sama ramai-ramai. Rara kena nyanyi. Ni kita dengar je lah bahasa-bahasa Arab kan. Yang pandai bahasa Arab boleh nyanyi sama-sama. Tapi tak tahu lirik dia betul ke tak betul. Kan, kita amin kan je lah. Amin. Three, four, cik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Saya dendangkan lagu ni khas untuk jajah, cik. Dan lain-lain. Okay. Three, four. Bila di Maskatu Raksi Yahya Syabu Fi wi'ami wa taqaddumi As'adunallahu birahmatihi Damal maliku ala arshihi As'adunallahu birahmatihi Damal maliku ala arshihi Amin. Masya Allah, pertama kali saya tengok orang nyanyi lagu Negaraku tangan-tangan dia jadi. Kena tegak. Belum ada muzik. Kalau ada muzik dah macam ni dah kan. Kan. Tapi bayangkan kita masa sekolah kan kita kena baca Negaraku semua tangan je ni. Mesti cikgu-cikgu semua pitam. Okey, kita nak minta semua nyanyi nak. Okey tak kalau nak dengar? Nak tengok persembahan tak daripada artis-artis kita ni? Persembahan ada tak persembahan sekejap? Kalau ada payment lebih ke untuk nyanyi? Ada. Kita bayar triple Ada alat muzik ke? Apa-apa alat muzik? Okey. Ni dia alat muzik. Okey, kat belakang ni ada alat muzik, minta semua pilih. Okey, cuma abang je duduk sini bang. Abang minta tukar saya sini. Okey, Rara, Fafa, Jaja dengan Kor-Kor. Okey. Boleh ambil alat muzik kat belakang sana. Okey. Abang Afli tak bayar sebab
Tak payah, tak payah. Kita ada tak, saya nak tolong dia. Tak boleh? Okey, tak apa. Abang, tak payah nak tolong sangatlah. Okey. Alright, okey. Kita akan nyanyi lagu Biola. Kita akan, okey. Okey. Dah ready mikrofon semua? Okey, semua. Cuba test sikit. Test. Okey, Rara, tunjukkan aksi sikit. Mana nak bunyi pula? Okey, right. Gaya, gaya, gaya. Okey, tunjuk gaya, gaya. Ni aku okay. Nak tengok macam mana kan? Ini buat pukul lah bang. Oh, buat pukul. Okay. Okay, Rara tunjuk asis sikit. Rara, test, test. Test sikit. Okay. Fafa pula. Fafa. Oh, gitu kan? Eh? Alah, gitu je. Orang Kelantan macam tu eh main. Okay. Orang Kelantan eh? Okay. Tak nak main ni? Try, try. Jangan tiup kat mana ni. Okay, ni saya rasa seruling ni salah buat. Terlalu banyak lubang. Tak maaf. Okay, kita tengok apa ni, Jaja pula aksi dia. Macam tu, okay, ini okay. Gitar dia punya macam tu. Okay, dan Abang Kor-Kor. Okey, duduk. Okey, duduk. Sorry. Jangan, okey. Tak apa. Okey, abang Kor-Kor, silakan. Huh, lama. Balik Aksa terus pandai, ya. Okey. Okey, kita akan buat persembahan. 3. Alah, baru je nak main. Tak boleh lama lah, payment cukup takat ni je. Okay, terima kasih banyak-banyak. Tadi saya ingat kan kita nak nyanyi lagu Panggilan Haji. Oh, okay bang, kalau abang nak nyanyi boleh juga. Panggilan Haji telah tiba lagi. Dah, cukup. Dah, ada itu je. Okay, terima kasih. Saya nak duduk bang. Duduk eh? Silakan duduk, okay. Saya nak ucapkan, berikan tepukan untuk Rara, untuk Fafa, untuk Af-Af, untuk Jaja, dan yang paling best sekali, Dragon Kor-Kor. Thank you! Abang Danam. Okay, terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Saya rasa saya cukup sekadar ini, chit-chat kita hari ini. Ya. Ya, bang. Tapi saya banyak masa lagi ni. Banyak masa lagi ni. Bang, dari tadi orang lain sudah payment lebih dari ni. Tak, sekarang ni rasa saya pun tak sabar juga apa sebanyak ustaz hebat-hebat kat belakang tu dan menunggu untuk memberikan ilmu pada kita ni. Ya bang. Ya. Awak ya kan aja. Macam tu saya lah host. Bang, macam ni bang. Mana boleh bang. Abang dah glamour, saya pun nak naik. Perasanlah pula begini. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan anda semua turun ke bawah. Ya, silakan. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bagilah kita ucapan selamat merdeka kepada semua rakyat Malaysia. Ya. Merdeka! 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 Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Tahmid! Alhamdulillah. Tasbih! Tahlil. Takbur. Tak ada. Tadan. Tak payah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.